Seperti yang saya mention tuan-tuan dan puan, customer ini telah order satu set hyper clutch Tobaki untuk Yamaha 125ZR lah, beserta dengan dia punya steel plate dia. Hai tuan-tuan dan puan, hari ini kami nak bawakan satu Mercedes terbaru daripada YouTube channel Wan Rizwan. Rise and be awesome. Tuan-tuan dan puan, kepada yang berminat boleh terus contact kami, okay? Dan support daripada tuan-tuan dan puan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk membuat video baru kami setiap hari selepas ini, okay? Tuan-tuan dan puan, stay tune dengan YouTube channel kami untuk lebih banyak giveaway. Jom kita tengok video kita hari ini. Seperti yang saya mention tuan-tuan dan puan, customer ini telah order satu set hyper clutch Tobaki untuk Yamaha 125Z lah, beserta dengan dia punya steel plate dia. Okey, boleh nampak dekat sini. So sebenarnya dia boleh pakai clutch plate. Okey, clutch plate 125 ni boleh pakai juga untuk LC2 lah. LC2 ni adalah LC 5 speed lah. Okey, LC 5 speed 5 gear punya model hand clutch. Okey, boleh pakai model ni. Tapi untuk hyper clutch memang kena cari hyper clutch yang LC punya lah. Cuma clutch plate sahaja boleh pakai yang 125Z punya. Kerana kedua-duanya samalah, clutch plate ni yang perlu dipakai.